Alhamdulillah sempena Muqtamar PAS kali ke-70 PAS Pusat memilih negeri Pahang sebagai suatu keputusan penting yang dibincang dalam jatang kuasa PAS Pusat supaya kita hantar isyarat awal kepada jentera tuan-tuan semua kita kena ready untuk ambil alih pentadbiran negeri Pahang dalam PK PA Walaupun Pahang bersama dengan rakan-rakan kita di Perak dan Selangor merupakan negeri-negeri yang punya potensi besar. Insya Allah dengan gelombang yang ada, kita yakin dan percaya dengan semangat yang ditunjukkan oleh jentera pilihan raya pada kali ini, pas Pahang khususnya dan negeri-negeri yang disasarkan itu, kita mampu mengambil alih dan menyusun strategi untuk menang dalam paya ke-16 insya-Allah. tuan sekalian, hari ini kita berada pada 13 September. Kita juga berada pada 9 bulan Rabiul Awal. Bulan pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bulan yang Allah Taala janjikan suatu contoh model terbaik kepada manusia. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana rjullah wal yaumil akhir wa zakkarallaha kasira ya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sesungguhnya bagi kamu pendiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ikutan contoh teladan yang baik bagi mereka yang mengharap kereda Allah dan mereka yang mengharapkan balasan baik di hari akhirat dan mereka ini akan mengambil Nabi Muhammad sebagai contoh teladan yang baik Baginda Sallallahu alaihi wasallam bukan diutus untuk kita hanya sekadar bangga. Hebatnya Nabi. Ya, berjayanya Nabi. Sebagaimana dikagumi oleh orang-orang yang bukan Islam kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia di dunia yang sambuh air lahir baginda dah wafat. Biasanya kita sambut air lahir orang yang masih hidup. Tapi Nabi Muhammad Walaupun baginda jasad baginda wafat, hakikat sebenar baginda terus hidup dalam kehidupan kita seharian. Sirah Nabi ditulis setiap hari. Ya, jarang berlaku sejarah orang dah wafat ditulis sejarah seolah dia masih hidup. Dikaji, diteliti satu persatu. Tidak ada satu tokoh di dunia yang namanya ditiru seumpama nama Nabi Muhammad SAW. Nama Muhammad jutaan manusia membuh anaknya dirinya keluarganya dengan nama Muhammad. Demikian juga kita lihat tiada satu tokoh dunia yang mengubah dunia seluruhnya. Hebat seorang pemimpin mungkin boleh mengubah negara dia. Boleh mungkin boleh mengubah negeri dia atau daerah kawasan dia. Tapi Nabi Muhammad mengubah dunia seluruhnya. Bukan fizikal semata-mata, bahkan spiritual manusia. Waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam bangkit dalam keadaan masyarakat berdepan dengan masyarakat jahiliah ya? maka apakah asas utama yang perlu kita ubah kita nak negara kita menjadi negara yang diberkati Allah kita berjuang siang malam nak memenangkan perjuangan kerana kita yakin hanya peraturan yang Allah turun menjamin keamanan kepada manusia kestabilan pada manusia keadilan ekonomi pada manusia Perpaduan kaum yang paling hebat di kalangan manusia. Pembangunan nilai kemanusiaan. Hanya bila manusia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa an haza sirati mustaqimam fattabi'u wa tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili. Ini jalanku yang lurus. Kita ikut jalan tersebut, tidak ikut jalan-jalan yang lain yang memisahkan kita daripada jalan yang sebenarnya. Namun hari ini kita berdepan dengan Suatu budaya yang sengaja ditakut-takutkan Nama muslim terhadap perjuangan Islam. Pas kita pilih parti Islam. Nama parti kita parti Islam Se-Malaysia. Kita nobatkan nama Islam. Kerana kita yakin manusia yang bernaung di bawah naungan Islam akan selamat dunia dan akan selamat di akhirat. Soal dia beriman tak beriman, dia bergantung ada orang yang menerima Islam walaupun dia tidak tima akidah Islam. Kerana Islam tidak pernah memaksa orang buka Islam untuk untuk menerima Islam. Kita saksikan waktu mana orang ditakutkan dengan Islam atau gagasan Islam fobia. Ya, kita menang di Kelantan tahun 1990. Waktu ditakutkan dunia dengan tragedi 11 September dengan jatuhnya bangkitnya uh, kumpulan Taliban di Afghanistan. Dunia ditakut-takutkan dengan Islam. Digambarkan Islam ekstremis, pelampau. Islam yang tidak adil bagi wanita. Islam menyekat kebebasan dan hak manusia. So, digambarkan dengan pelbagai gambaran yang sangat negatif. Almarhum Tok Guni Aziz. Sewaktu mana beliau menjadi menteri besar. Bersama rakan-rakan dalam pentadbiran kerajaan negeri Kelantan. Kita nombakkan kita angkat satu gagasan besar membangun bersama Islam. Disebut membangun bersama Islam supaya kita kena perkenalkan Islam yang sebenar. Bukan Islam yang ditakuti, bukan Islam yang digeruni, bukan Islam yang memisahkan masyarakat dengan nilai-nilai kebendaan. Islam yang sebenar, Islam yang maju, Islam yang membangun. Islam yang jaga hak dan muslim dalam negaranya. Islam yang beri keadilan ekonomi kepada semua masyarakat. Kita perlu buka kembali sirah. Bagaimana hebatnya waktu Islam memerintah dunia. Sebahagian besar wilayah dipintah dengan penuh keadilan. Tidak ada ya, kezaliman penindasan berlaku. Apa yang digambarkan oleh musuh-musuh Islam ialah gambaran yang tidak tepat dengan Islam. Islam tidak pernah menjajah mana-mana negara dunia. Waktu Islam datang ke alam Melayu, yang jadi raja pada masa itu di Melaka ialah para mesuara. Bila Islam mentakbir memerintah masuk ke dalam negara kita, yang jadi rajanya tetap orang yang sama. Pemimpin yang sama. Bukan Arab memerintah negara kita. Bukan orang Yaman memerintah negara kita. Rakyat Malaysia yang menerima Islam memerintah negara kita dan kita menyaksikan bagaimana keadilan sistem Islam sama ada zaman Nabi ataupun zaman para sahabat Islam memerintah kebanyakannya dalam keadaan dia minoriti majoriti bukan Islam waktu Islam memerintah negara kita di Melaka minoriti saja Islam majoriti bukan Islam demikian juga di zaman Umar Al-Khattab menjadi khalifah berjaya menawan ataupun berjaya membuka Mesir pada waktu itu negara Mesir majoriti rakyatnya bukan Islam. Majoriti rakyatnya Kristian. Tetapi yang mentadbir Islam. Mereka bernaung di bawah naungan Islam. Kita lihat bagaimana sistem keadilan Islam. Bila mana gubernur di Mesir Amr bin As anaknya berlomba kuda dengan salah seorang pembesar yang bukan Islam. Dalam perlombaan tersebut tiba-tiba yang Kristian ini menang. Ia ya bukan Islam yang menang dalam lomba kuda. Anak Khalid, anak gubernur kalah. Menyebabkan dia rasa malu bila dia kalah lomba kuda. Diturun daripada kudanya, dia menampar muka. Anak ia ya bukan Islam yang menang dalam perlombaan tersebut. Dia nak lawan, itu anak gubernur. Tak berani. Akhirnya dia adu pada ayahnya. Ayahnya menulis surat kepada Umar Al-Khattab. Amirul Mukminin. Bagaimana anak gubernur bertindak zalim ke atas pesaing dalam perlombaan kuda yang bukan Islam. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu memanggil gubernur Amr bin As bersama anaknya datang ke Madinah. Umar juga panggil ayah kepada anak yang berjaya dalam perlombaan tersebut bersama anaknya datang ke Madinah. Lalu Umar Al-Khattab bertanya kepada Amr bin As, Sejak bila manusia dilahirkan sebagai tuan di atas muka bumi. Lalu Umar Al-Khattab menyuruh yang kena tampar anak Yahudi bukan Islam. Balah balik tampar semula muka anak gubernur. Ini menunjukkan bagaimana keadilan dalam Islam. Kerana Allah Ta'ala meletakkan asah pemimpin, misi berlaku adil. Walau yajrimannakum syana'ani qawmin ala Allah ta'adilu, e'adilu huwa aqrabu lit taqwa sab'atun hadis lain sab'atun yudhillum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluh tujuh golongan yang layak berteduh bawah arah Allah yang pertama imamun adilun pemimpin mesti berlaku adil jangan buat zalim sewaktu mana Umar Al-Khattab berjalan tiba-tiba dilihat di Madinah <cram> Umar Al-Khattab melihat laki-laki Yahudi yang tua sedang minta sedekah sedang minta sedekah kepada orang yang lalu lalang. Lalu Umar Al-Khattab memegang tangan Yahudi tersebut, membawa ke Baitul Mal, memanggil pegawai kewangan, pegawai Baitul Mal, Umar tanya apakah dalam perbendaharaan kita masih ada harta, masih ada duit. Lalu kata pegawainya masih ada wa imam ini. Kata Umar Al-Khattab, keluarkan duit Baitul Mal, bagi pada Yahudi ini. Kerana waktu dia muda, waktu dia kuat, dia telah menyumbang pernegara kita Hari ini dia tua, dia uzur Negara perlu bantu dia, perlu tolong dia Kita perlu mengenengahkan keadilan Islam Kepada rakan-rakan yang bukan Islam Islam tidak pernah melakukan kezaliman Tengok pencapaian kita di Kelantan Pencapaian kita di Terengganu Dalam Dewan Negeri Kelantan tidak ada wakil yang bukan Islam Kerajaan Negeri lantik Wakil-wakil kaum dia wah pejabat menteri besar untuk menjaga kebajikan orang bukan Islam. Ini yang kita buat termasuk juga lah di negeri-negeri lain. Di mana kita memberi hak kepada yang berhak. Hak beragama. Mereka bebas beramal agama mereka masing-masing. Kita tengok di Kelantan khusus di Tumpat. Patung yang di agama Buddha. Yang berdiri, yang duduk, yang terbesar. Kita tidak pernah larang. Untuk makan minum, mereka dibenarkan makan minum. Ada orang kata di Kelantan tak ada arak. Tak betul. Arak dibenarkan kalau mereka mereka merasakan arak itu mereka boleh minum, diberi. Cuma dikawal supaya tidak mabuk. Tidak mengganggu ketenteraan awam. Mereka boleh beli balik minum di rumah mereka. Kerana apa-apa yang dibenar oleh agama, maka kita tidak akan menyekat ini hak agama mereka. Tetapi apa-apa yang dilarang oleh agama Contoh judi Tidak ada agama membenarkan judi Tuan-tuan tanyalah penganut agama Hindu Tuan-tuan tanyalah penganut agama Buddha Tuan-tuan tanyalah penganut agama Kristian Apakah perjudian dibenarkan dalam agama masing-masing Tidak ada agama membenarkan perjudian Lalu kita mengambil tindakan pendekatan Bukan drastik kita hentikan pengeluaran lesen baru. Kita tamatkan yang baru. Yang ada operasi sampai tamat lesen. Kita ambil tindakan dengan cara memberi hak yang dijamin dalam Islam kepada penganut-penganut agama untuk mengamalkan hidup dengan cara masing-masing. Sebab itu, bila kita tunjukkan keadilan dalam pentadbiran, pemimpin yang tidak takabur sombong, tidak rasuah, tidak menyeleweng, semuanya itu berpaksi pada satu benda iaitu akidah yang betul. Bila mana akidah mereka betul, akan betullah sistem ekonomi mereka. Dia tak akan buat rasuah sebab dia takut pada Allah Taala. Dia tidak akan menyeleweng. Dunia boleh lepas, akhirat tak boleh lari ke mana. Yeah. Kita tanam pemimpin kena ingat kalau kita buat baik, kita dapat pahala kebaikan kita. Tapi kalau kita buat salah, kita digandakan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita perlu melahirkan membina keyakinan manusia. Sebagaimana sabda Nabi Sallam najah awalu hazil ummah bil yakin wa zuhdi wa yuhliku akhiruha bil bukhli wal amali. Berjaya generasi awal kata Nabi disebabkan mereka yakin. Yakin, akidah yang betul, akidah yang tepat. Yang kedua mereka tidak tidak tamak dengan dunia, mereka zuhud dengan dunia. Zuhud bukan makna pakai campur-camping. Ya, yeah. zuhuk bukan makna pakai baju koyak. Ya, yeah. bukan makna pakai kopiah yang taik penuh. Ya, yeah. itu bukan zuhuk, itu sesak. Ya, yeah. sesak lain, zuhuk lain. Ya, yeah. kata Sina Ali bin Abi Talib, zuhuk ni ialah orang yang Allah bagi harta dunia Pada dia. Ya, yeah. harta dunia duduk tangan dia. Tapi tidak pernah masuk ke perut dia. Dia tahu halah haram, batas sempadan yang boleh, yang tak boleh. Ya, yeah. Dan kita lihat bagaimana Islam Allah Ta'ala wariskan bumi ini kepada pemimpin yang baik. Kalau pemimpin yang punah, rakyatnya akan turut punah. Kita menyaksikan di negeri Pantai Timur, Kelantan, kita menang tahun 1990. Terengganu tahun 1999. Kemudian kita menang dua penggal berikutnya. Hari ini, kita mula buat Pahang ni sejarahnya kita mula menang kursi pertama sewaktu kita berada dalam kerajaan barisan nasional. Selepas teraja 13 Mei 1969, pilihan raya berikutnya PAS menyertai barisan nasional. Dan kita mula meletakkan calon pertama PAS Almarhum Ustaz Rushdi Arif bertanding di kawasan Pekan menang menjadi wakil PAS pertama dalam Dewan Undangan Negeri. Kemudian kita ditendang keluar Kemudian kita menyusun strategi. Kita mula mencapai kemenangan. Tahun 1999. Dengan enam kursi kita menang di Pahang. Kita buat analisa kepada enam kursi tersebut. Pertama, kita menang semua segmen pengundi di Pahang. Kita menang kawasan paling ulu sekali. Kawasan Don Tahan. Kawasan yang paling jauh sekali. Naik buk saja 5-6 jam pada waktu itu kita menang kawasan felda yang payah nak menang kita menang tahun 99 kita menang don jengka pada masa itu di felda ya yeah. don jengka ni kebetulan ada 10 peti undi 9 peti undi felda ya yeah. satu peti undi yang bukan felda 9 peti undi semua felda yang peliknya yang menariknya lima kita menang empat felda kita kalah Lima yang kita menang, semua yang sawit. Empat yang kita kalah, semua getah. Hmm. Saya duduk fikir, pasal apa getah kalah? Pasal apa sawit menang? Rupanya orang sawit ni, dia buat galah. Tiap-tiap hari duduk lenggak-lenggak, cepat nampak bulan. Hmm. Orang dari getah ni, makin tunduk makin bawah, makin bawah. Tak nampak bulan, sampai bila-bila. Tapi bila mana Felda... Mula tebang getah, mula tanam sawit, kita sapu bersih hampir semua kawasan Felda di Pahang. Termasuklah kawasan yang paling ramai sekali, paling banyak Felda di Pahang. Felda Pula Tawa, Pulatawa, Tawa. Ada adun kita. Ah oh, ni, adun kita ni. Ya. Yang dipertua pas kawasan Jerantut Ya. Di Felda, di Dom, Dom Tawa, ada berapa belas? belas. Empat belas. 14 Felda Paling banyak di dunia 14 Felda Tempat lain kita dah menang pula Tawar tak menang Kerana Felda 14 Felda Dan sebahagian besar getah Baru ni kita berjaya Mencapai kemenangan Segmen Felda Hari ini bukan lagi Menjadi fuzik bagi UMNO Ramai dalam Dewan ni Saya yakin sebahagian besar Ialah daripada Felda InsyaAllah, bila Federa mengubah, Jabatan Kerajaan juga menyokong kita, kita menang di Putrajaya, Pusat Pertabiran Kerajaan Persekutuan. Kita menang di kawasan Kuantan, Indramah Kota. Pusat Rosli yang kawasan bandar, Tanjung Lumpur. Walaupun nama je Lumpur, bandar. Macam Kuala Lumpur lah. Kita menang kawasan Nelayan tahun 1999, di kawasan Kuala Pahang. Kita menang kawasan Pinggir Bandar, Dun Semantan, kita menang masa itu. Ya. Yeah. Maknanya kita mula melihat pattern sokongan pada pah pahang hampir semua segmen. Ya. Yeah. Hampir semua segmen. Dan kita mula menyusun Alhamdulillah pilihaya baru ni kita mendapat lonjakan kita menang 17 kursi dun di Pahang bersama Perikatan Nasional kita hanya tak cukup 5 kursi untuk ambil ambil alih ya. Yeah. InsyaAllah malam ini kita berimpun untuk menggerakkan dan menobatkan serta melipat gandakan gerak kerja kita. Ya. Yeah. Pilihan raya umum tak lama lagi. Paling lama pun mungkin dua tahun lebih lagi. Ya. Yeah. Dan tahun depan kemungkinan besar pilihan raya negeri Sabah. Lepas Sabah akan diikuti oleh Johor dan Melaka. Melaka dulu kemudian Johor kalau ikut tertib. Ya. Dan lepas itu pelaya umum. Ya. Yeah. Maknanya masanya sangat singkat bukan lama. Setahun, dua tahun ni singkat dalam gerak kerja pelaya. Maka kan itu malam ini kita buat pelancaran jentera pelaya PAS Negeri Pahang ya. Yeah. dengan tekad dengan semangat untuk PAS terajui Pahang. Dan insya-Allah kita bersama rakan kita daripada bersatu kita gerakkan bersama kekuatan kita dan kita yakin dengan apa yang ada pada kekuatan PAS untuk menerajui, untuk lead perubahan yang sedang berlaku di Pantai Timur, insya Allah ke kenambalah nanti. Bukan hanya Kelantan kita menang, bukan hanya Terengganu kita menang, insya Allah Pantai Timur kita akan tawan seluruhnya termasuk Nipah. Pahang insya Allah. Untuk itu tuan sekalian tiga perkara. Saya cadang tidak ambil masa yang panjang. Kita pagi besok, kita dah akan mula muktamar kita. Yang pertama, jangan tak ada masa dengan Allah. Nanti Allah tak ada masa dengan kita. Jangan kita anggap bahawa kita menang kerana kita kuat. Senjata kita hampuh. Tentera kita ramai. Petugas kita kuat. Banyak Allah Ta'ala kalahkan. Kumpulan yang ramai bila rasa bangga dengan kekuatan kita, kita lemah bergantung dengan Allah Ta'ala. Kerana tabi'i manusia, bila kita sikit, kita kuat bergantung Tuhan. Bila kita ramai, kita rasa kita mula rasa kuat. Ini yang berlaku dalam beberapa siri peperangan. Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Ya. Sebagaimana peringatannya, ya. Allah Ta'ala kadang-kadang silih gantikan ya. kemenangan dalam perjuangan ini supaya kita menginsafi apa yang sedang berlaku dan apa yang berlaku kepada sahabat-sahabat ya. dan sejarah yang dulu. Firman Allah Ta'ala, Iyam saskum qorhun. Pakat masal kau makaroh mislu. Kalau kamu derita dalam perang Uhud, mereka juga derita dalam perang Badar. Watil kal ayam nas. Dimikan Allah silih gantikan di kalangan manusia. Itu yang pertama. Jangan tak ada masa dengan Allah nanti Allah tak ada masa dengan kita. Yang kedua, hendaklah perkukuhkan sah perjuangan. Ya, perkukuhkan di setiap kawasan masing-masing. Setiap lokaliti masing-masing... Kita perlu peningkatkan... Peningkatan jentera... Cawangan-cawangan keahlian... Di semua kawasan... Supaya... Kawasan kita tidak masalah... Dalam don yang kita nak menang... Maka kan itu semua... Unit... Semua cawangan, semua UDM... Mesti diperkasakan... Tambahkan keahlian... Yang berlaku... Yeah keahlian cawangan-cawangan pas. Bukan cawangan lain. Ya. Yeah. Ya. Yeah. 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 Saya bila Ahmad Muhammad si ceramah pendek, saya rasa pelik malam ni. Ya. Yeah. Dulu dia kalau bagi dua jam, dua jam, sejam, sejam. Malam ni lain macam sikit. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Boleh awal sikit. Yeah. Dia ada orang tanya saya dia kata Sanusi dah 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 tambah uh, timbalan presiden bila? Saya kata sebab tak ada orang nak tangkap saya. Kalau ada orang tangkap saya tangkap dia. Uh, saya kena belajar dengan Sanusi bab ni. insyaAllah allah hmm. Cawangan PAS. Ya. Yeah. Hmm. Tapi ada masanya kadang-kadang kita kena tambah pelbagai cawangan. Ya, saya saya cok cok juga lah. Ya. Tapi tuan sekalian yang yang itu yang kedua dan kita kena perlu melihat kepada situasi ini supaya gerak kerja kita seimbang. Ya, seimbang. Kita tahu ada cabaran kuasa-kuasa enam muslim. Ya, saya sebut sikit yang DAP duk buat polis. Ya. Ahli Parlimen Kepong kata saya menghasut Yeah. Dia tak faham. Dia tak faham cakap Melayu saya dia ni. Saya sebut isu perpaduan kaum ini banyak faktor. Salah satu faktor besar ialah masalah bahasa. Bila kita bercakap bahasa yang tidak dipahami oleh kawan kita, dia akan timbulkan syakwa sangka. Contoh, bila kita duduk dengan rakan-rakan kita yang bukan Melayu, katalah India, dia sama-sama dia cakap India, kita tak faham. Akan mem memungkinkan timbul buruk sangka atau syak wasangka, prasangka. Sebab kita tak faham. Orang Cina sama Cina bercakap, kita tak faham. Maka timbul prasangka. Ya. Sama juga mana-mana bangsa dunia pun. Bahkan dalam Islam ni, Nabi SAW beri amaran. Iza kuntum salasa fala yatana dunal akhar. Bila kamu duduk bertiga, kamu jangan bisik dua orang. Tak boleh kita bisik dua orang sebab ia seorang lagi akan rasa mungkin orang ni kata aku. Ya. Okay. Maka jalan keluar ialah perkasakan bahasa Malaysia. Perkasakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan kita. Induk negara kita bahasa pun tak reti bertahun-tahun. Dah merdeka hampir 67 tahun. Ada yang tak boleh berbahasa Melayu pun. Ya. Ini bukan setahun dua kita merdeka. Dah 60 tahun, 60 tahun kita merdeka. Kita perlu perkasakan bahasa Melayu. Sebagai bahasa kebangsaan. Malu apa kita? Saya hadir seminar. Persidangan antarabangsa. Ya. Orang lain bangkit atau pentah antarabangsa bercakap bahasa masing-masing. Mereka bangga. Orang Jepun cakap Jepun, orang Korea cakap Korea, orang Thailand cakap Thailand. Yeah. Orang Arab bangun cakap Arab, orang Cina cakap Cina. Yeah. Mereka bangga. Tiba-tiba kita orang Malaysia, kita rasa malu nak bercakap bahasa kita. Yeah. Ini jiwa yang belum merdeka. Kita perlu jiwa merdeka, bukan hanya negara merdeka. Kita perlu jiwa yang merdeka. Kita kena perkasa ke Ajindah ini supaya tidak timbul prasangka. Maka saya setuju apa dicadangkan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Sanusi bahawa dalam dalam uh, perasmian muslimat ya, yeah. juga disebut oleh Saudara Afnan Hamimi ya, yeah. dalam ucapan pemuda. Maknanya salah satu mekanisme yang kita ada ialah kita perlu memahami bahasa rakan-rakan kita. Kita perlu belajar bahasa Mandarin. Saya dulu sempat belajarlah sekejap bahasa Mandarin. Bolehlah minta air. Ya. Yeah. Yeah. Kawan-kawan tak ada lah. Ya, sebab saya tengok air tak ada hari ni. Hmm. Hmm. Jarang ceramah tak ada air ni. Hmm. Mungkin dia suruh berhenti cepat lah tu. Hmm. Betul. Bahasa Tamil. Kita perlu juga, orang Melayu perlu belajar. Betul. Supaya. Hmm. Si baik kait, bau jatuh. Hmm. Supaya kita tak timbul perasangka, buruk sangka satu sama lain. Sama juga budaya. Dulu kita sebut bangga budaya timur. Hari ini mana budaya kita? Mana budaya timur kita? Ya. Yeah. Hilang budaya kita. Teras pembentukan negara kita di asal atas budaya timur, budaya Melayu. Sebagai teras. Kita ada budaya kita sendiri. Bahkan dulu kita ada tulisan kita sendiri, tulisan jawi, tulisan kita. Hari ini, tulisan hilang. Ya. Okay. Orang Jawa mungkin boleh bercakap Jawa tapi menulis Jawa dah tak reti. Ada orang Jawa sini. Betul hilang. Sekarang kalau kita ikut laporan beratus bahasa dunia mula tak hilang. Tak diguna. Sebab tu pasti dia anti kaum. Sebab kaum bukan pilihan kita. Kaum ketentuan Tuhan. Orang Cina bukan nak jadi Cina. Tuhan buat dia Cina. Orang India bukan nak lahir India. Allah takdirkan di India. Yang mencipta bangsa ni bukan kita, Allah. Sebab itu dalam Islam, bangsa bukan lambang kemuliaan. Kita Melayu ni mulia kerana Islam. Cina mulia pun kerana Islam. Arab ke apa pun mulia kerana Islam. Kalau, kalau Arab tinggal Islam, dia akan dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nahnu qawmun, kata Sayyidina Al-Khattab, Nahnu qawmun a'azzanallahu bil-Islam. Kita ni kaum yang Allah muliakan Islam yang ada pada kita. Sebab Islam lah kita berlaku adil pada rakan kita yang bukan Islam. Kerana Islam lah kita tidak zalim pada dia. Kita berlaku adil pada dia. Kita hormat dia. Kita sanjung dia. Pasal apa? Kerana Islam mengajar kita demikian. Pemah nabtagil izzah. Bi ghairi ma azan Allah. Azallan Allah. Kata Syed Al Muhammad Khattab. Selagi mana kita nak cari kemuliaan, nak cari kemuliaan kehebatan, kita tinggal Islam, kita akan dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kan itu, marilah sama-sama kita perkasakan seluruh jentera parti di peringkat dan akhir sekali, ya, yeah. jangan tinggal ya, yeah. sekali-kali soal tarbiyah. Ya, yeah. tanpa tarbiyah kita tak ada kekuatan. Ya, yeah. insya Allah lidi sebatang tidak boleh menyapu sampah. Bila segenggam, maka dia ada kekuatan. Ya. Yeah. Bila lidi segenggam, dia ada kekuatan. Ya. Yeah. Walaupun waktu segenggam lidi disapu sampah, bukan semua lidi yang kena. Tambah-tambah yeah. lidi itu pendek. Ya. Yeah. Waktu sampu sampah, dia tak kena pun. Dalam pendek, duduk tengah pula itu. Ya. Yeah. Bila sapu sampah, confirm tak kena dia. Lalu kita fikir, buat apa lidi ini? Kita pun buang Jadi yang pendek kita buang. Ya, yeah. kita buang-buang, setelah kita buang lidi yang pendek, barulah kita tahu rupanya lidi itu bukan untuk sapu sampah. Tapi lidi itu ialah untuk menguatkan ikatan. Bila kita buang, ikatan akan jadi longgar. Ya, yeah. kata orang tua-tua, ya, yeah. kalau kita mengusung rumah, ya, yeah. yang rendah, yang pendek, jangan bergayut. Hmm. Dia dah lah tak sampai Dia bergayut pula kan hmm. Bukan pengalaman Tapi ni sejarah Realiti yeah. yeah. Orang tua-tua ni kadang dia tengok Dia marah budak-budak ni yeah. Kalau kamu tak sampai tangan Jangan bergayut yeah. Maksud apa dia? Kalau kita tak boleh buat Islam Jangan menyusahkan orang nak buat Islam Kalau kita tak nak buat Okey Tapi jangan menyusahkan orang lain nak buat insyaallah Allah, Allah taala bersama kita kukuhkan ukhuwah Bina kekuatan kita insyaallah pinaraya ke-16 kita doa pada Allah taala Pahang akan dapat kita tawan dalam pinaraya akan datang insyaallah dengan lafaz siru ala berkatilah bismillahirrahmanirrahim saya dengan ini merasmikan himpunan jentera pinaraya pas Pahang pada malam ini dengan tema pas teraju Pahang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.